hukum melakukan ibadah korban adalah sunat mu'akkadah iaitu sunat yang dituntut. Sekiranya seseorang yang mempunyai lebihan dari harta keperluan dirinya dan keluarga yang berada di bawah tanggungannya pada siang hari-hari haji dan malamnya serta hari-hari tashrik iaitu 11 hingga 13 Zulhijjah. Tetapi jika dia tidak melakukan maka hukumnya adalah makruh. Jadi bila mana sesuatu tuntutan itu adalah sunat mu'akkad maka bila meninggalkan perkara tersebut orang yang meninggalkan akan menanggung hukum makruh. E uh, maksudnya oleh kerana sunnah muakkad ini adalah satu tuntutan sunnah yang besar. Jadi bila dia meninggalkan hukumnya makruh. Kepada siapa yang akan dihukum sebagai sunnat muakkad untuk melakukan ibadah korban? Uh, tentunya bukan kepada semua orang yang dihukum di sunnah mu'akkad untuk melakukan ibadah korban seperti yang disebutkan di sini adalah sekiranya seseorang mempunyai lebihan harta uh, setelah daripada uh, harta yang akan dibelanjakan untuk nafkah keluarga yang berada di bawah tanggungjawabnya selama 4 hari iaitu bermula pada 10 Zulhijjah sehingga hari Tashrik iaitu 13 Zulhijjah maka kalau cukup kepada nafkah keluarga dirinya dan juga yang berada di bawah nafkahnya maka kepada mereka hukumnya sunnah mu'akkad melakukan ibadah kurban maka dalam hal ini kalau seseorang sengaja tinggalkan walaupun dia mampu untuk melakukan maka hukumnya adalah makruh ada dalam madhab Imam Abu Hanifah dalam madhab Hanafi kalau kita lihat hukum kurban ini wajib jadi kalau dia macam zakat fitrah orang yang ada kemampuan tapi tak keluarkan zakat fitrah maka berdosa demikian dalam madhab Imam Abu Hanifah tapi dalam madhab kita madhab Imam Ash-Shafi'i masih lagi ada keringanan tidaklah menjadi haram demikian juga disebutkan di sini bahawa korban hukumnya menjadi sunnat kifayah sekiranya isi rumah lebih seorang di bawah tanggungan salah seorang jika korban dilakukan oleh salah seorang yang mukallaf dari mereka maka gugur tuntutan dan hukum makruh dari yang lain kalau satu orang daripada satu keluarga yang berada di satu rumah, kalau satu orang saja melakukan, maka satu keluarga yang berada di bawah nafkah seorang akan terlepas daripada hukum makruh. Tapi pahala melakukan korban tetap akan dapat kepada orang yang melakukan. Ahli keluarga yang lain akan mendapat pahala syiar korban. Uh, tapi yang dapat pahala melakukan sembelihan korban adalah kepada diri yang melakukan. Sebagai contoh, kalau seorang uh, ayah melakukan ibadah korban, maka si ayah dapat pahala ibadah korban yang berada di bawah nafkah ayah tadi. Katakan ada anak empat orang, ada isterinya, ada ibu ayahnya yang berada di bawah nafkah si ayah tadi. Yang lain akan mendapat pahala menghidupkan syiar korban tapi yang mendapat pahala korban adalah yang melakukan. Cuma dalam hal ini, si ayah tadi harus kepada dia untuk sedekahkan pahala ibadah korban kepada siapa pun yang dia nakkan. Baik kepada yang hidup ataupun kepada yang telah meninggal dunia. Demikian, korban juga menjadi sunat ain, yakni sunat kepada setiap individu. Bukan sunat kifayah, tapi sunat ain. Bila mana keadaannya akan menjadi sunat ain, sekiranya isi rumah seorang sahaja atau lebih daripada seorang tetapi masing-masing bukan di bawah tanggungan salah seorang seperti rumah bujang atau rumah kongsi maka dituntut secara sunat muakkadah ke atas setiap isi rumah contoh macam rumah bujang dalamnya ada lima orang menyewa satu rumah bujang satu rumah dalamnya ada lima orang masing-masing bekerja Ya, ini masing-masing bukan berada di bawah tanggungjawab yang lain masing-masing uh, menanggung diri mereka sendiri jadi apakah uh, isi rumah tadi kalau satu orang buat yang lain terlepas daripada hukum makruh tidak yang akan terlepas daripada hukum makruh bila mana yang buat tadi itu adalah satu orang yang terlepas daripada hukum makruh adalah yang berada di bawah tanggungjawab orang tadi yang berada di bawah tanggungjawab nafkah orang tadi tapi kalau dalam contoh tadi Uh, satu rumah yang sewa situ ada lima orang masing-masing berada di bawah nafkah sendiri maka kelima-lima orang yang ada di situ setiap orang dihukumkan sunnat ain yani sunnat yang dituntut kepada setiap orang untuk melakukan ibadah korban demikian hukum melakukan ibadah korban juga terkadang menjadi haram ha, macam mana pula tu ibadah korban tapi jadi haram ibadah korban jadi haram di sini maksudnya bila mana Uh, sekiranya melakukan korban <coughs> membawa kepada uh, tiada wang untuk nafkah wajib terhadap tanggungjawab yang wajib contohnya satu orang melakukan ibadah korban sehingga menyebabkan dia tidak mampu untuk memberi nafkah kepada orang-orang yang berada di bawah nafkahnya maka dengan itu akan menjadi hukum uh, haram kepada mereka untuk melakukan ibadah korban